Selamat Hari Merdeka ke-62. Selamat menyambut Hari Merdeka. Oh. Salam kemerdekaan. Sempena sambutan kemerdekaan ke-62. Kita mesti ingat bahawa dengan kemerdekaan kita mempunyai kebebasan untuk merancang yang terbaik bagi negara kita. Dalam merancang itu, dalam membuat strategi untuk pembangunan, kita haruslah ingat semuanya ini tidak akan berjaya kalau kita tidak mengamalkan integriti yang tinggi. Technical Vocational Education Training, Polytechnic, College Community memainkan peranan untuk bersama-sama menyumbang ke arah kemajuan ekonomi, sosial, masyarakat. Supaya kita nak pastikan segenap lapisan masyarakat, mereka sama-sama diberi peluang untuk memajukan diri, dapat menyumbang sebagai satu warga negara yang produktif kepada pembangunan negara untuk memastikan tidaklah berlaku jurang yang besar antara orang-orang daripada pelbagai lapisan. Dan semua orang diberi satu peluang, diberi kesempatan, satu pekerjaan, jadi usahawan, satu yang mereka boleh jana pendapatan untuk diri sendiri, untuk keluarga, masyarakat. Dan mereka menyumbang balik apa yang mereka telah menerima daripada kerajaan, daripada juga sumbangan rakyat. Assalamualaikum. Sebenar sambutan Hari Kemerdekaan Malaysia yang ke-62 pada tahun ini 2019, saya ingin Malaysia ku, Malaysia bersih. Harapan kami di BJK dan harapan saya semoga kita berjaya sebagai sebuah negara yang kekal merdeka, berangi rasuah, satukan hati demi Ibu Pertiwi. Merdeka! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahagian kompetisi dan peringatan kejaya mengucapkan selamat ulang tahun kemerdekaan tanah airku Malaysia ke-62 dan selamat Hari Malaysia. Kepada warga Jabatan Pendidikan Politeknik dan College Community, saya ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan ke-62 bagi warga kita di Jabatan Politeknik dan College Community. Kita bersihkan luaran kita dan lebih-lebih lagi kita bersihkan hati kita untuk bekerja dengan lebih komited, bekerja dengan lebih produktif agar negara kita tetap aman, makmur, merdeka dan maju. Sekian, terima kasih. In my opinion, I think all Malaysians should be responsible for this slogan. Sayangi Malaysia ku, Malaysia bersih. What do you think, you? Yes, I agree with you. But different people may view the word bersih differently. In my opinion, the Malaysians need to learn how to keep the public toilets bersih. Yes, absolutely, as it portrays the nation's image as a developed country. Selamat Hari Merdeka! 62வது சுதந்திர தின வாழ்த்துக்கள் மலேசியாவை நேசிப்போம்.